Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ketemu lagi dalam Info Bali bersama Andy Hakim. Terima kasih kerana menonton channel ini. Semoga Anda yang belum subscribe channel kami sudi untuk mensubscribe channel ini. Dan jutaan terima kasih kami ucapkan kepada Anda yang sudah subscribe dan juga kepada Anda yang support channel ini. Kami juga ingin menyatakan pada Anda, terutama Anda yang baru menonton channel kami ini, terdapat lebih 240 video di channel ini. Sebagian daripada cerita artis-artis Bollywood yang Anda usulkan, sebenarnya telah pun kami buat videonya. Sementara Anda yang meminta kami bercerita tentang pelakon-pelakon yang belum kami buatkan videonya, mohon kesabaran Anda. Terima kasih sekali lagi kerana menjadi penonton setia channel kami. Guys, kami juga menerima permintaan daripada anda supaya kami membahaskan tentang aktris hebat Smita Patel. Benarkah dia meninggal dunia kerana melahirkan anaknya Pratik Babar dan beberapa pertanyaan lainnya. Jadi kami akan bahas tentang aktris yang satu ini dalam video kali ini. Smita Patel dilahirkan pada tanggal 17 Oktober 1955 dan meninggal dunia pada tanggal 13 Disember 1986 dalam usia 31 tahun. Beliau merupakan aktris filem, TV dan teater di India. Smita juga dinyatakan sebagai salah seorang aktris terbaik India, baik TV maupun filem. Smita berlakon dalam lebih daripada 80 judul filem yang merangkumi bahasa-bahasa lain di India selain filem Bollywood yang menggunakan bahasa Hindi. Dia juga berlakon dalam filem Bengali, Marathi, Gujarati, Malayalam dan Kannada. Kerjaya aktingnya berlangsung selama 10 tahun. Smita juga merupakan penerima 2 National Film Awards dan 1 Filmfare Award. Nama Smita juga tercatat sebagai penerima Award Padma Shri yang merupakan anugerah keempat tertinggi pemerintah India untuk rakyat biasa pada tahun 1985. Smita memulai debutnya dalam bidang akting dengan membintangi filem yang dibuat oleh Shyam Benegal yang berjudul Charan Das Chor 1974. Sejak itu Smita menjadi aktris utama untuk paralel sinema, iaitu filem-filem yang dibuat dengan konten yang serius dengan mengangkat isu-isu kemasyarakatan. Selain menjadi pelakon utama untuk filem-filem yang dikategorikan sebagai paralel sinema, Smita juga turut berlakon dalam filem-filem mainstream Bollywood yang menggarap isu-isu yang tidak berat dan lebih cenderung kepada filem-filem komersial yang bersifat hiburan ringan. Banyak filem-filem lakonan Smita yang menampilkan skill aktingnya yang tinggi. Ini termasuklah filem-filem Mantan 1977, Bhumika 1977, Jet Rejet 1978, Akrosh 1980, Chakra 1981, Nama Halal 1982, Bazar 1982, Umbarta juga 1982, Shakti 1982, Art 1982. Kemudian Art Satya 1983, Mandi 1983, Aj Ki Awas 1984, Chidambaram 1985, Mirch Masala 1985, Amrit 1986 dan Waris 1988. Selain berlakon, Smita Patel juga merupakan aktivis wanita dan dia merupakan anggota Women's Center di Mumbai. Smita selalu terlibat secara langsung dengan isu-isu tentang wanita. Sebab itulah dia menerima tawaran melakonkan watak-watak wanita India yang selalu dianaktirikan dalam masyarakat. Menerusi aktingnya dalam filem-filem sedemikian, Smita berharap wanita India, khususnya mereka yang tinggal di pelosok-pelosok kampung, tidak dijadikan warga negara kelas 2 di India. Smita Patel dilahirkan di kota Pune yang berada dalam wilayah Maharashtra. Ayahnya merupakan seorang politikus di wilayah itu yang bernama Shivajirao Girdhar Patel. Sementara ibunya pula seorang pekerja sosial yang bernama Vidyatai Patel. Sejak kecil, Smita selalu terlibat dalam pementasan drama. Smita Patel sebenarnya melanjutkan pendidikannya dalam bidang kebudayaan di Bombay University. Smita yang menjadi anggota grup teater tempatan di Pune selalu menghabiskan waktunya di kampus Film and Television Institute of India atau FTII. Ini menyebabkan banyak pihak yang banyak salah menafsirkan dan mengatakan Smita adalah alumni dari FTII. Smita dan keluarganya hijrah ke Mumbai pada tahun 1969 kerana ayahnya dilantik menjadi Menteri Kabinet Pemerintahan India ketika itu. Smita Patel kemudian menjadi pembaca berita TV pada tahun 1970 di stesen TV pemerintah India, Doordarshan.
Pembuat filem Syam Benegal yang memberikan kesempatan kepada Smita untuk menjadi aktris filem menerusi filem Charandas Chor 1974. Sejak itu Smita banyak menerima tawaran membintangi filem-filem dalam kategori paralel sinema. Saat itu Smita dikatakan bersaing ketat dengan seorang lagi aktris paralel sinema iaitu Shabana Azmi. Setelah banyak membintangi filem-filem paralel sinema, Smita Patil akhirnya mulai menerima tawaran untuk berlakon filem-filem komersial. Menanggapi akan hal ini, dalam satu wawancara, Smita mengatakan selama 5 tahun dia menolak tawaran membintangi filem-filem komersial Bollywood dan mengutamakan filem-filem dengan konten yang serius. Namun, kata Smita, sekitar tahun 1977 hingga 1978, paralel sinema sudah mulai diterima oleh audiens. Bahkan Smita seperti tidak diperlukan lagi dalam paralel sinema itu. Beberapa kali namanya digugurkan daripada membintangi filem dengan konten yang serius itu. Kejadian ini benar-benar mengganggu pemikiran Smita. Pengorbanannya terhadap filem-filem paralel sinema seperti tidak dihargai. Smita mengatakan dia banyak menerima tawaran membintangi filem komersial yang mempunyai bajet besar dan menolaknya kerana dia mengutamakan filem-filem paralel sinema yang berbajet kecil. Dia merasa diperlakukan tidak adil oleh para pembuat filem paralel sinema. Itu yang menyebabkan dia mulai menerima tawaran membintangi filem-filem komersial. Para pembuat filem komersial seperti Raj Khosla, Ramesh Sippy dan B.R. Chopra menawarkannya watak dalam filem-filem yang mereka buat. Para pembuat filem ini tahu akan kehebatan akting Smita. Bahkan para fansnya pun mulai memberikan dukungan penuh padanya untuk membintangi filem-filem komersial. 2 filem komersial lakonan Smita meledak di pasaran iaitu Shakti dan Nama Halal. Smita berhasil membuktikan kalau dia adalah aktris terbaik yang boleh membintangi apa saja jenis filem, serius ataupun komersial. Walaupun begitu, sebenarnya Smita merasa kurang nyaman berlakon filem komersial. Hal ini dinyatakan oleh adiknya Manya Patil Seth yang mengatakan Smita seperti tidak nyaman bila harus melakonkan adegan nyanyian dan tarian seperti kebanyakan filem-filem komersial Bollywood. Namun dia tetap melakukan hal yang terbaik sesuai naskah filem yang telah ditandatanganinya. Sejak membintangi filem-filem komersial Bollywood, Smita banyak dipasangkan dengan pelakon-pelakon popular Bollywood seperti Amitabh Bachchan dalam filem Namak Halal, Raj Babbar dalam filem-filem Bigi Palke, Tajurba, Aaj Ki Awaz, Awam dan Hum Do Hamare Do. Smita juga berpasangan dengan superstar Rajesh Khanna dalam filem-filem Dil-e-Nadan, Akhir Kyun, Anokha Rishta, Angare, Nazrana dan Amrit. Filem-filem yang dilakonkannya dengan Rajesh Khanna meledak di pasaran. Sebagai menghargai persembahan akting Smita yang selalu cemerlang, pada tahun 2013 lalu dalam rangka memperingati 100 tahun perfilman India, media Forbes menyertakan nama Smita Patil dalam daftar 25 Greatest Acting Performances of Indian Cinema atau 25 persembahan akting cemerlang dalam perfilman India. Kecemerlangan akting Smita selalu mendapat perhatian media barat. Media The Washington Post menyebutkan persembahan akting Smita memang luar biasa dan meninggalkan kesan di hati penonton. Memang diketahui Smita selalu melakukan research sendiri terhadap watak yang diberikan kepadanya. Oleh kerana kehebatan akting Smita Patil juga menyebabkan namanya sering termasuk dalam finalis perebutan award di India dan dia memenangi sebagian daripada nominasi tersebut. Kerana kehebatannya itu juga menyebabkan Smita dipilih sebagai salah seorang juri dalam Montreal World Film Festival pada tahun 1984 lalu. Tentang kehidupan pribadinya, Smita diberitakan jatuh cinta dengan aktor Raj Babbar yang sebenarnya sudah berumah tangga dan memiliki sepasang anak. Bila kisah cintanya dengan Raj Babbar mulai tersebar, Smita menerima kecaman daripada para fans filem Bollywood. Mereka menuduh Smita Patil yang selama ini merupakan aktivis feminisme dan menjadi anggota Women's Center di Mumbai hanya berpura-pura baik dengan membela kaum wanita yang tertindas. Smita juga dituduh hanya mencari perhatian bila dia melakonkan watak wanita-wanita yang selalu menderita dalam filem-filem lakonannya. Smita tidak menjawab kecaman yang ditujukan kepadanya lantaran hubungan cintanya dengan pria yang sudah berkeluarga. Namun penulis buku biografi Smita, Lalita Tamhane, mengatakan Smita pernah bercerita dengannya bahwa Smita bukanlah penghancur rumah tangga orang.
Kata Smita, Raj Babar mengatakan padanya bahwa hubungan Raj dengan istrinya Nadira sudah berakhir. Rumah tangga mereka juga sudah berakhir. Sebab itulah dia menerima Raj Babar dalam hidupnya. Smita merasa yakin dia bukanlah perampas suami perempuan lain. Yang pastinya bila kisah cinta Smita dan Raj Babar sudah tersebar luas, istri Raj Babar, Nadira, meninggalkan Raj. Smita menjadi bahan kecaman di media-media. Hal ini sedikit sebanyak mengganggu kehidupan Smita. Smita dikatakan bertemu kali pertama dengan Raj Babar sewaktu mereka berlakon bersama dalam filem Bigi Palke 1982. Tidak diketahui bilakah Smita resmi menjadi istri Raj Babar. Dalam Wikipedia kedua-duanya juga tidak dinyatakan tahun mereka berumah tangga. Smita meninggal dunia pada tanggal 13 Desember 1986 ketika melahirkan anaknya yang diberi nama Pratik Babar. Smita hanya berusia 31 tahun ketika meninggal dunia. Smita dikatakan mengalami komplikasi puerperal sepsis. Hanya 20 tahun setelah kematian Smita, sutradara filem terkenal Mrinal Sen membuat tuduhan bahwa kematian Smita bukanlah kerana komplikasi, tapi lebih kepada kecuaian doktor yang menanganinya sewaktu dia hendak melahirkan. Raj Babar dalam satu wawancara dengan media Times of India membukakan kisah hubungannya dengan Smita Patel. Menurut Raj, Smita memasuki hidupnya tanpa disangka. Masih menurut Raj, bila dia bertemu kali pertama dengan Smita, dia melihat Smita yang memiliki kepribadian yang kuat dan peramah. Kata Raj, selanjutnya dia memberikan beberapa nasihat kepada Smita dan diterima oleh Smita dengan baik. Akhirnya dia dan Smita terjebak dalam satu hubungan rapat. Kata Raj, hubungannya yang terjalin dengan Smita bukan kerana dia ada masalah dengan istrinya Nadira. Semuanya terjadi begitu saja, kata Raj lagi. Masih menurut Raj, istrinya Nadira adalah seorang wanita yang matang dan mengerti kenapa Raj boleh jatuh cinta lagi pada wanita lain. Bahkan kata Raj, anak keduanya Juhi Babar menyukai Smita kerana mengikuti perasaan cintanya pada Smita. Raj akhirnya mengambil keputusan untuk berkahwin dengan Smita. Raj berkahwin dengan Smita tanpa menceraikan istri pertamanya Nadira. Hanya Nadira yang pergi meninggalkan Raj dan membawa kedua anaknya. Dalam satu wawancara, Nadira mengatakan teater dan anak-anaknya yang membantunya meneruskan kehidupannya. Sebenarnya Smita juga mengalami tekanan yang hebat setelah berkahwin dengan Raj Babar. Dia dituduh sebagai penghancur rumah tangga orang. Smita akhirnya meninggalkan dunia ini tanpa pernah mengenali anak yang dilahirkannya. Kepada media Times of India, Raj Babar mengatakan Smita meninggalkannya untuk selamanya. Dia mengalami trauma dengan kematian Smita, namun dia perlu meneruskan hidup untuk anak-anaknya, terutama anaknya yang kehilangan ibu yang melahirkannya. Setelah kematian Smita, anaknya Pratik dijaga oleh ibu Smita. Raj kembali kepada istrinya Nadira dan anak-anaknya. Yang mengejutkan semua pihak ialah bila Nadira menerima kembali Raj Babar. Dalam satu wawancara dengan media Filmfare, Nadira mengatakan dia kembali menerima Raj Babar dan memaafkan semua yang telah terjadi. Kata Nadira lagi, dia meletakkan dirinya di tempat Smita dan dia dapat merasakan kesakitan yang dialami oleh keluarga Smita yang harus kehilangannya dalam usia muda, terutama anak yang baru dilahirkannya. Tambah Nadira, kesakitan yang dirasakan oleh keluarga Smita jauh mengatasi kesakitan yang dialaminya. Sebab itulah dia memaafkan semua dan tidak berdendam dengan siapapun. Nadira menambahkan dia tidak peduli bila ada pihak yang menuduhnya seperti alas atau kesat kaki. Baginya suaminya penting untuk anak-anaknya. Anak-anaknya perlukan ayah mereka. Biarlah orang berkata apapun, yang penting, kata Nadira, keluarganya kembali bersatu dan anak-anaknya membesar dengan penuh kasih sayang dia dan suaminya. Guys, berikut beberapa fakta menarik tentang aktris Smita Patel ini. Sebagai mengenang kehebatan aktris ini, pada tahun 2011, Rediff.com memasukkan nama Smita sebagai aktris kedua terhebat untuk sepanjang waktu di belakang aktris Nargis. Pada tahun 2012 juga dibuat The Smita Patel International Film Festival Documentaries and Shorts sebagai menghargai sumbangan aktris itu untuk dunia perfilman India. Dan pada tahun 2013, dalam rangka 100 tahun industri perfilman India, pihak Post India mengeluarkan stem kenang-kenangan dengan wajah Smita Patel. Smita dikatakan agak rapat dengan aktor Amitabh Bachchan sehinggalah dia jatuh cinta dengan Raj Babar dan akhirnya berumah tangga dengan Raj. Tapi sebelum dia mengenali Raj, Smita dikatakan selalu datang ke kediaman Amitabh Bachchan. Smita berlakon 2 filem dengan Amitabh, iaitu Namak Halal dan Shakti.
Fakta lainnya tentang Smita, dia membintangi film yang berjudul Dance pada tahun 1986 dan ketika itu dia sedang hamil. Penulis skrip film ini menjadikan watak yang dilakonkan oleh Smita wanita hamil. Jadi dia tidak perlu menyembunyikan perutnya yang semakin membesar kerana sedang hamil. Film ini rilis pada tahun 1987 setelah kematian Smita. Selain film Dance, Smita juga sempat menghabiskan syuting film Waris. Namun proses mengisi suara atau dubbing belum sempat dilakukan ketika Smita meninggal dunia. Diinfokan awalnya aktris Syabana Azmi yang ditawarkan untuk mengisi suara bagi pihak Smita, namun akhirnya aktris Reka yang mengisi suara untuk Smita dalam film itu. Smita Patel merupakan aktris versatile di zamannya. Dia berhasil memecahkan stereotip yang wujud ketika itu bahawa seseorang aktris filem haruslah berkulit cerah. Hakikatnya Smita bukan berkulit cerah, namun dia menawan hati para audiens dengan mutu lakonannya. Bukan hanya dalam filem Bollywood tapi juga filem Marathi. Seperti yang kami nyatakan di awal tadi, Smita sebelum menjadi aktris filem merupakan seorang pembaca berita TV pemerintah Doordarshan. Tapi sebenarnya kisah Smita menjadi pembaca berita TV pun sungguh menarik. Dia hanya menemani kawannya ke studio TV, namun justru dia yang ditawarkan menjadi pembaca berita. Sebenarnya guys, Smita menjadi pembaca berita TV favorite ketika itu. Banyak yang tertunggu-tunggu kemunculannya di kaca TV membaca berita. Salah seorang daripadanya ialah aktor terkenal Rajesh Khanna. Rajesh bercerita pada ibu Smita Vidyatai bila Smita muncul di kaca TV membaca berita, Rajesh yang hendak keluar rumah jadi terhenti langkahnya dan kembali duduk menghadap TV. Rajesh juga bercerita dia ada mengatakan kepada istrinya Dimple Kapadia ketika itu bahawa dia yakin Smita akan menjadi pelakon filem satu hari nanti. Ternyata apa yang dikatakan Rajesh menjadi kenyataan. Smita akhirnya menjadi pelakon filem, bahkan setelah menjadi aktris filem, Rajesh Khanna berpasangan dengan Smita dalam 6 filem yang semuanya meledak di pasaran. Kematian Smita menyebabkan ibunya Vidyata yang kala itu berusia 60 tahun harus menjadi ibu kepada cucunya yang baru dilahirkan. Anak Smita Pratik Babar membesar dengan didikan dan kasih sayang neneknya. Akhirnya Pratik juga menjadi seorang aktor di Bollywood mengikuti jejak langkah ibunya. Filem pertama lakonan Pratik ialah Jane Tu Ya Jane Na yang rilis pada tahun 2008 yang diproduksi oleh Amir Khan dan dibintangi oleh Imran Khan. Pratik kini berusia 35 tahun dan sudah berkeluarga pada tahun 2019 lalu. Ibu Smita Vidyatai meninggal dunia pada tahun 2015 dalam usia 88 tahun. Ibu Smita tidak pernah mengajarkan Pratik untuk membenci ayah dan ibu tirinya. Sebab itu Pratik berhubungan baik dengan ayahnya, ibu tirinya, serta abang dan kakaknya yang sama ayah dengannya. Oke guys, semoga penjelasan kami tadi tentang aktris Smita Patel yang meninggal dunia pada tahun 1986 dalam usia 31 tahun telah menjawab rasa ingin tahu Anda tentang aktris yang satu ini. Terima kasih kerana mengirimkan pertanyaan Anda. Oke viewers tersayang, itu saja untuk kali ini. InsyaAllah ketemu lagi dalam video selanjutnya. Mohon subscribe bagi yang belum dan jangan lupa share video kami dengan teman-teman Anda ya. Pendapat atau komen Anda silakan tulis di ruangan komen di bawah. Guys, kami mengalu-alukan pertanyaan dari Anda. Anda boleh bertanya apa saja tentang Bollywood yang sekarang atau Bollywood yang dulu-dulu. Kami akan coba jawab pertanyaan Anda itu. Selain ruangan komen di bawah, Anda boleh juga mengirimkan pertanyaan Anda ke Messenger Facebook kami atau DM di Instagram kami. Terima kasih kerana menonton channel ini. Terima kasih Malaysia, terima kasih Indonesia, terima kasih di mana jua Anda berada. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye for now.